boleh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ni. Oh, ni masya. Ni mic ni. Oh, ni mic handphone Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah untuk memberkati kuliah subuh kita pada pagi ini, marilah bersama-sama kita memulakan ianya dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Harus ditanam semangat muhibbah agar ukhuwah menjadi kukuh. Kuliah subuh pada pagi yang hening ini ana mulakan dengan kalimah thayyibah. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan thayyibatan mubarakatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang anda muliakan Al-Fadhil, Tuan Imam, barisan Tuan-Tuan Imam, barisan Tuan-Tuan Bilal, yang anda muliakan pengurusi surau, seluruh ahli jawatan kuasa Surau An-Nur Seksyen 20 Shah Alam, tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatizah, para ilmuwan, para cendekiawan, para pencinta-pencinta ilmu, para pencinta kepada majlis-majlis ilmu, muslimin muslimat, hadirin hadirat sidang jemaah yang merupakan bakal-bakal penghuni syurga yang dirahmati oleh Allah dan disayangi oleh Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukuran tak terhingga. Marilah bersama-sama kita rafa'kan setinggi-tinggi rasa kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat kurniaannya yang melimpah-limpah, yang mencurah-curah, yang tak terhitung bilangannya. Allah Azza wa Jalla berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maksudnya, dan jika kamu nak menghitung nikmat-nikmat Allah, nescaya kamu takkan mampu untuk menghitungnya. Limadha? Why? Kenapa? Kerana terlalu banyak, teramat banyak, tak terkira banyak nikmat-nikmat yang Allah kurniakan buat kehidupan kita di dunia ini. Apatah lagi
nikmat-nikmat yang bakal dianugerahkan olehnya untuk kita di negeri akhirat nanti, di dalam syurganya. Allah marzuqnal jannatal firdaus. Ya Allah Tuhan kami, rezekikanlah kami semua dengan syurga firdaus-Mu. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ya. Kita pejam celik dah nak masuk pertengahan bulan Syaban ya. Maknanya tak lama lagi pejam celik umat Islam seluruh dunia akan menyambut kehadiran bulan Ramadan yang dirindui, yang dinanti-nanti, yang ditunggu-tunggu. Sebab itulah pada bulan ini, bermula daripada Rejab lagi, Nabi menganjurkan satu doa yang elok kita baca setiap kali lepas solat. Macam mana bunyinya? Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatikanlah kami pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadan ya. Sekarang Rajab dah berlalu, kita dah masuk Sya'ban. Jadi kita doa begini, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatikanlah kami pada bulan Sya'ban dan sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadan ya. Jadi kalau kita lihat dalam doa ni, Nabi menyebut Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Nabi tak sebut Allahumma barik lana fi Rajabin wa ballighna Sya'ban. Nabi tak sebut wa ballighna Sya'ban, dan sampaikanlah kami ke dalam bulan Sya'ban. Tapi Nabi sebut wa ballighna Ramadan, dan sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadan, menunjukkan keutamaan bulan Ramadan mengatasi segala bulan yang ada di dalam satu tahun ya. Subhanallah. Dan subhanallah ya. Jadi kita pejam celik tak lama lagi sampai bulan Ramadan insya-Allah. Tapi ada juga sahabat-sahabat kita pejam celik terus tak celik dah ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Dalam surau ni Ustaz tak pasti ya. Tapi hari Rabu yang lalu ya, Ustaz dijemput kuliah dekat surau Ad-Din ya, section 27 Alam Megah ya. Ustaz kuliah pertama di situ, dan surau tu pun untuk kuliah yang bermula lah, yang permulaan. Jadi Ustaz difahamkan dua orang jemaahnya dah pergi meninggalkan kita lah ya, buat selama-lamanya untuk di dunia lah. Mudah-mudahan bertemu kembali di dalam syurga. Jadi salah seorang tu arwah Abang Muzakir. Ustaz panggil dia Abang Muzakir ya. Beliau ni setiausaha surau. Kalau buat jemput-jemput berceramah ni beliau lah. Selalunya beliau dah ingatkan Ustaz tentang kuliah, dan beliau dah ingatkan Ustaz hadis yang keberapa. Ustaz buat kitab yang sama, Tibun Nabawi, hadis yang keberapa. Jadi pada malam tu tak ada siapa yang boleh nak mengingat hadis keberapa. Subhanallah. Jadi arwah Muzakir umurnya muda lagi ya. Baru masuk 41 tahun ya. Masya Allah, sihat, Masya Allah. Jadi nak jadi asbab tu beliau accident ya. Jatuh motor, ada berlanggar lah dengan kenderaan lain. Lepas tu duduk dekat KPJ, sebelah ni je ya, KPJ. Lebih kurang 2 minggu jugalah. Jadi setelah tulangnya dah masuk besi, dah dibaik pulih semualah, agak sempurna juga, dapat pulang ya. Bila dah pulang tu, selang lebih kurang seminggu ada komplikasi ya, pada bahagian wallahualam, mungkin jantung, mungkin paru-paru. Katanya macam-macam lah kaul ya. Ada yang kata kena heart attack, ada yang kata macam tercucuk, mungkin tercucuk tulang rusuk ke bahagian jantung ke, dan sebagainya. Itu asbab saja kan yang membawa kepada pemergiannya. Masya Allah, muda lagi. Seorang lagi arwah Haji Zul. Beliau ni memang istiqomah lah. Biasa kalau Ustaz kuliah dia duduk depan situ lah. Subhanallah. Memang istiqomah, kuat berwirid, kuat berzikir ya. Yang itu dah berusia lah. Dan memang
bukan 3 serangkai, mungkin ada 4 serangkai ya. Macam-macam masalah kesihatan ya. Masya Allah ya. Jadi menunjukkan dekat sini mati itu dia tanpa syarat. Bukanlah yang tua tu mesti mati, yang muda tu tak mati-mati, tak tentu. Kadang-kadang yang dah berusia umur panjang pun tak mati-mati. Kadang-kadang muda lagi kan, tahu-tahu dah pergi. Masya Allah. Sebab itu kita kena sentiasa bersiap sedia untuk menghadapi kematian ya. Dalam apa juga cara di mana-mana pada bila-bila masa. Masya Allah. Sebab mati itu datangnya fajaah ya, fajaah. Dia datang secara tiba-tiba, secara mengejut. Dia kadang-kadang tak ada signal, tak ada warning. Hari ni bergurau, besok dah tak ada. Semalam sihat dia. Subhanallah ya. Yang terbaru ni pun arwah Dr. Syihabuddin Muhaimin ya. Kita semua kenal, penceramah yang terkenal ya. Subhanallah. Ustaz baru jumpa beliau. Baru jumpa beliau hujung bulan 11. Rasanya baru sangat ya, baru sangat. Kebetulan masa Ustaz diajak bersama berusrah ya dekat rumah Datuk Zainal dekat Bukit Jelutong. Yang memimpin usrah tu Dr. Syihabuddin Muhaimin lah. Ustaz menyusul pada tu. Masya Allah ya, sehat, orangnya ceria ya, kata-katanya fasih ya, handsome ya. Baru-baru ni dah pergi ya, Masya Allah. Yang kita semua tak sangka kan, Masya Allah. Tapi semua sahabat-sahabat kita tu perginya mulia ya, perginya di mulia ya, husnul khatimah insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita kena pastikan penghujung hidup kita juga husnul khatimah ya, kesudahan yang baik insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan syukur kerana sesudah berlalunya ya pandemik ya, ataupun COVID yang agak panjang, PKP yang agak panjang bermula daripada 18 Mac tahun lalu. Sekarang dah melepasi bulan Mac. Maknanya dah setahun lebih. Masya Allah ya. Bukan hari ulang tahun COVID-19 yang pertama. Subhanallah. Jadi Masya Allah, macam-macam ujian kita lalui dan sebagainya. Dan kita juga sangat-sangat bersyukur pada Allah ya, kerana dibenarkan semula untuk kita mengimarahkan ya rumah-rumah Allah ya, masjid-masjidnya, surau-suraunya. Kalau sebelum ni kita pun tak pasti ya, dah berapa puluh Jumaat kita tak pergi masjid. Masya Allah. Yang bukan AJK lah maksudnya ya. Masya Allah ya. Solat fardu pun sebelum ni 5 orang saja dan sebagainya. Jadi bila Allah bagi lagi peluang seumpama ini, maka sepatutnya kita kena rebut peluang ini ya. Dan sepatutnya bila kita datang ke surau, ke masjid, ke rumah-rumah Allah, kita rasa suatu nikmat. Selama ni seakan-akan kita dah kehilangan suatu nikmat yang besar ya. Masya Allah. Macam orang matanya buta, lama tiba-tiba Allah kembalikan semula nikmat penglihatan. Dia dapat melihat. Macam mana perasaan dia? Sudah tentu ya Allah, syukurnya ya Allah, nikmatnya dapat melihat. Subhanallah. Ada orang mungkin dah 6 bulan tak ada selera makan. Makan apa pun tak boleh. Apa juga yang masuk ke mulut pasti keluar balik. Tiba-tiba masuk bulan ke-7, Allah kembalikan semula nikmat selera makan. Mesti dia gembira. Ya Allah, syukurnya Allah, selama ni aku tak dapat makan minum dengan baik, tapi aku dapat menikmati sekali lagi. Terima kasih ya Allah ya. Begitu juga dengan kita yang selama ni barangkali dah lama tak jejakkan kaki ke rumah-rumah Allah atas faktor-faktor darurat. Tiba-tiba Allah kembalikan semula nikmat itu. Maka kalau kita tak merebutnya, maka malanglah kita ya. Dan kita pula yang dah berpeluang diizinkan Allah untuk menjejakkan kaki ke rumah-rumah Allah, sepatutnya ya kita terasa satu nikmat yang sangat besar ya. Dapat solat berjamaah ya dekat rumah-rumah Allah. Ya Allah nikmatnya, ya Allah lazatnya, Masya Allah. Sepatutnya begitu. Tapi kalau kita solat berjamaah di rumah-rumah Allah, tak rasa apa-apa, macam biasa-biasa je. Nikmat tak ada, lazat tak ada, sedap tak ada, sama aja. Ketahuilah ya, sesungguhnya kita sudah kehilangan hati. Kerana Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajah pernah berkata, kalau kamu membaca Al-Quran
tetapi kamu tak jumpa hati kamu. Kalau kamu solat tapi kamu tak jumpa hati kamu. Kalau kamu bertakarub pada Allah waktu tengah-tengah malam, di waktu orang lain semua sedang nyenyak tidur, tapi kamu tak jumpa hati kamu, ketahuilah ya, sesungguhnya kamu sudah kehilangan hati. Pada waktu itu kata Ali bin Abi Thalib, hendaklah kamu sentiasa memohon pada Allah agar dikurniakan hati yang baru. Allahu Akbar ya. Maknanya kita kena doa pada Allah, minta supaya Allah hadirkan hati yang baru. Sebab kalau dah baca Quran pun tak rasa nikmat, tak rasa lazat. Solat berjamaah pun tak rasa apa-apa, biasa-biasa je, sama je. Sembahyang malam pun tak ada apa kelazatan, kenikmatan. Ya Allah, ketahuilah ya, sesungguhnya kamu sudah kehilangan hati ya. Jadi perbanyakkanlah kita minta pada Allah agar Allah datangkan hati yang baru untuk kita. Allahu Akbar ya. Jadi ibadah ni dia macam makanan juga. Macam makanan, ada orang makan nasi rasa sedap, rasa lazat, rasa senikmat. Tapi ada orang makan nasi yang sama tapi tak rasa apa-apa. Masya Allah ya, tak rasa apa-apa. Masya Allah. Begitu juga ibadah. Subhanallah ya. Ustaz pun tak tahu apa yang nak dikongsikan. Tak pasti banyak ustaz-ustaz yang diundang akan bertazkirah, berkisah tentang Ramadan ya, yang bakal kita menerimanya insya-Allah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita sampai pada bulan yang sangat mulia, bulan yang pahala dilipat-lipat kali gandakan. Masya-Allah ya. Satu bulan rahmat, bulan pengampunan ya, bulan yang penuh dengan segala macam nikmat. Baik, dan Sayyidatina Aisyah pernah berkata, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa ya lebih banyak ya, melainkan di dalam bulan Syaban ya. Maksudnya puasa sunat ya. Masya-Allah. Jadi bulan ni dia tak ada khilaf. Kalau bulan Rejab ada khilaf ya. Sebab tu bulan Rejab kita nak puasa, kena puasa yang betul-betul sunat. Puasa Isnin, puasa Khamis, puasa hari-hari putih 13, 14, 15 itu di bulan Rejab. Namun bulan Syaban tak ada masalah. Nak puasa setiap hari pun boleh. Namun ulama fiqh mengatakan kalau 1 Syaban sampai 15 Syaban kita tak ada satu hari pun kita puasa, maka tak dibenarkan lagi untuk kita berpuasa 16 ke 30 Syaban. Subhanallah. Tapi kalau kita dah membiasakan puasa sejak awal Syaban, tak ada masalah. Nak puasa setiap hari pun boleh ya. Kerana Nabi SAW berpuasa sunat paling banyak pada bulan Syaban ya. Subhanallah. Subhanallah. Bulan Rejab yang lalu ada satu peristiwa besar, namanya Isra wal Mi'raj ya. Jumhur ulama bersepakat mengatakan terjadi pada 27 Rejab. Hingga kan jumhur ulama mengatakan barang sesiapa yang menolak terjadinya peristiwa Isra, maka kufurlah ia ataupun terbatallah akidah dia. Masya-Allah. Sebab apa jadi kufur, boleh terbatal akidah? Kerana dalil berlakunya peristiwa Isra itu Allah sebut secara soreh ya, secara terang-terangan di dalam Al-Quran. Ayat pertama surah Al-Isra, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Maksudnya Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam
daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang diberkati di sekelilingnya. Sesungguhnya dialah Allah Tuhan yang maha mendengar lagi maha melihat. Jadi ayat ini dimulakan dengan kalimah tasbih, subhana, maha suci. Maha suci siapa? Subhanallah, maha suci Allah. Menunjukkan suatu kekaguman ataupun ketakjuban atas peristiwa besar yang sangat-sangat luar biasa hebatnya, yang tak terjangkau di akal manusia untuk memikirkannya. Apa taknya? Nabi Muhammad SAW diperjalankannya daripada bumi sampai ke langit ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha. Akhirnya menerima perintah solat, turun semula ke dunia dalam tempoh masa tak sampai pun 1 malam. Ya, Masya Allah. Ini suatu yang sangat-sangat mengagumkan. Baik, berkaitan dengan kalimah tasbih ini, beberapa hadis Nabi sebut tentang kelebihannya. Yang pertama, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatani mahbubatani ila rahman khafifatani 'ala lisan thaqilatani fil mizan. Maksudnya, kata Nabi, ada 2 perkataan yang sangat dicintai oleh Allah, ringan pada lidah, yakni untuk menyebutnya, akan tetapi teramat berat pada timbangan Allah di hari akhirat, yaitulah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ya, Masya Allah, maha suci Allah dengan segala kepujiannya, maha suci Allah Tuhan yang maha besar. Baik, sama-sama ikut Ustaz zikir ya untuk pagi ini. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. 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 Ringan pada sebutan, pada lidah, tetapi teramat berat pada mizan, pada timbangan Allah di hari akhirat. Ya, Masya Allah. Yang kedua, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul kalimah ilallah arba', subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ya, maksudnya kata Nabi, sebaik-baik kalimah yang sangat dicintai oleh Allah ada 4. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Baik, sama-sama ikut Ustaz alunkan zikir ini. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu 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 akbar. Apa rasa hati kita?
hati kita rasa tenang, ya. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Hanya dengan mengingati Allah, hati kamu akan menjadi tenang, ya. Tanpa air, ikan akan mati. Tanpa zikir, hati akan mati. Masya Allah, ya. Perut bila lapar, dia nak makan. Apa makanan untuk perut? Nasi, ikan, sayur, buah-buahan, sayuran dan sebagainya. Maka perut pun kenyang. Begitu juga hati bila lapar, dia nak makan. Macam mana nak tahu hati lapar? Apabila hilang ketenangan, kita rasa resah, gelisah, ya, tak keruan, tak tentu hala, ya, tak ada kedamaian. Itu tanda hati kita dah lapar. Jadi apa makanan untuk hati? Zikir, ya. Bila kita banyak berzikir, maka hati pun kenyang. Apa tanda hati kenyang? Iaitulah ketenangan. Bila kita rasa tenang, hati kita damai, itu tanda hati kita kenyang. Masya Allah, Allah Akbar. Jadi kena berzikir banyak-banyak, ya. Subhanallah. Subhanallazi asra. Maha suci Allah telah memperjalankan, ya. Jadi Nabi Muhammad SAW itu diperjalankan, ya. Allah Akbar. Isra daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa diperjalankan dengan kenderaan, ya, yang disebut sebagai buraq, ya. Masya Allah. Manakala daripada Masjidil Aqsa Nabi dinaikkan hingga ke Sidratul Muntaha, itu disebut Mi'raj. Isra yang di bumi, Mi'raj itu yang di langit sana. Subhanallah. Mi'raj pula Nabi diperjalankan oleh siapa? Oleh Allah Subhanahu Taala. Yang mengiringi Nabi siapa? Malaikat Jibril, ketua sekalian para malaikat, yang ciptaannya itu daripada cahaya, nur. Dan sesungguhnya objek yang paling pantas, yang paling laju ialah cahaya. Masya Allah. Sudahlah malaikat Jibril itu diciptakan daripada cahaya, kejadiannya daripada cahaya. Bahkan beliau memiliki 600 sayap, sebagaimana disebut dalam hadis sahih, ya, 600 sayap. Satu sayap saja dikembangkan meliputi antara timur dan barat. Itu baru satu sayap dikembangkan. Sudahlah ciptaan daripada cahaya, maknanya kelajuan cahaya memiliki 600 sayap. Satu sayap dikembangkan saja meliputi antara timur dan barat. Macam mana kalau 600 sayap sekaligus dikembangkan? Maka logiklah, atau saya dari segi logiklah. Tapi tak semua dalam Islam ni boleh dipikirkan secara logik, ya. Macam kita tengah solat terkentut, lepas tu kita ambil uduk. Ambil uduk, kita basuh anggota uduk je. Sepatutnya kita kena basuh yang menyebabkan kita batal tadi. Bahagian dubur tadi dicuci, dikelorok. Tapi tak ada. Kita basuh anggota uduk, terangkat hadas kita, boleh solat balik. Logiknya mana logiknya? Jadi tak semua dalam Islam ni yang mesti kita fikir, kita kata logik lah, logik baru tak, ya. Imannya apa yang Allah perintahkan tu kita wajib taat. Sami'na wa ata'na, sama ada logik ke tak logik, wajib taat. Cuma nak bagi tahu Islam ni agama fitrah, ya. Ada selari dengan fitrah. Subhanallah. Baik, itu berkaitan dengan Asra, Nabi diperjalankan. Maknanya Nabi bukan terbang sendiri, tak, tapi Allah yang memperjalankan. Baik, subhanallazi asra bi'abdihi, dengan hambanya. Dalam ayat ini Allah sebut bi'abdihi. Allah tak sebut bi rasulihi atau bi nabiyihi atau bi habibihi. Tapi Allah cuma sebut bi'abdihi, hambanya. Sedangkan Rasulullah SAW itu kekasih Allah, tapi Allah menggelarkan hamba je. Masya Allah. Nak bagi tahu setinggi-tinggi makam kemuliaan di sisi Allah di kalangan manusia ialah hamba. Hamba. Orang yang lagi tinggi sifat perhambaannya kepada Allah, lagi dia dimuliakan oleh Allah. Ini beza antara sifat Allah dengan sifat manusia. Kalau dari sudut kacamata manusia, kalau orang tu jadi hamba kepada seseorang, yang hamba tadi manusia lain pandang rendah, pandang hina, pandang jelek. Tapi berlainan dengan pandangan Allah Ta'ala. Lagi
manusia itu memperhambakan diri, menghinakan diri pada Allah, lagi tinggi sifat perhambaannya, lagi tinggi Allah muliakan hambanya itu di sisinya, atau bezanya, ya. Dan sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah yang paling tinggi sifat perhambaannya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Satu malam Nabi solat panjang, ya, sampai bengkak-bengkak kaki. Sampai Aisyah radhiyallahu anha pun berkata, "Ya Rasulullah, wahai suamiku, kenapa engkau solat lama sangat? Bukankah engkau Rasul? Bukankah engkau maksum? Allah dah melihat, Allah dah ampunkan dosamu yang lalu dan juga yang akan datang." Apa jawab Rasulullah SAW pada Aisyah? "Afala akuna abdan syakura?" Apakah aku ni tak termasuk di kalangan hamba-hamba Allah yang bersyukur? Masya Allah. Jadi Nabi solat malam, ya, sampai bengkak-bengkak kaki dan sebagainya itu terlalu lama masanya. Bukan sebab Nabi nak Allah ampuni dosa-dosanya. Nabi tak ada dosa, Nabi maksum. Bukan sebab Nabi nak ganjaran pahala yang banyak daripada Allah, tak juga. Tapi Nabi berbuat demikian semata-mata nak melahirkan rasa syukur yang tak terhingganya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, ya. Qalilan ma tashkurun, ya. Sikit di kalangan manusia ini yang bersyukur, masya-Allah. Jadi mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang sikit tadi. Masuk yang sikit tadi, golongan yang bersyukur, ya Allah, ya. Bila kita syukur, Allah tambah. Kita syukur, Allah tambah. Tapi kalau kita kufur, kita ingkar, kita tak bersyukur, azab Allah itu teramat-amat-amatlah pedih. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan, pada suatu malam. Sebab apa peristiwa ini berlaku pada waktu malam? Kata ulama, malamlah waktu yang paling tenang, yang paling hening, jauh daripada hiruk pikuk urusan dunia dan sebagainya. Allahu akbar, ya. Allahu akbar. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi simbolik ayat ni kita lihat, kalau kita lihat sirah Ibnu Katsir, ya, Nabi mula diisrakan itu lepas waktu Isyak di rumah sepupunya Ummi Hani. Tapi dalam Al-Quran Allah tak sebut rumah Ummi Hani atau rumah sepupu baginda. Allah sebut daripada Masjidil Haram secara umum ke Masjidil Aqsa, nak menunjukkan betapa hebatnya rumah-rumah Allah, betapa hebatnya masjid. Atas muka bumi ini tempat yang paling mulia ialah rumah-rumah Allah. Dan rumah-rumah Allah pula nombor satu, dia punya ganjaran pahala yang paling besar Allah bagi di Masjidil Haram, ya. Solat di situ Allah lipat kali gandakan pahala 100,000 kali ganda, subhanallah. Yang kedua, Masjid Nabawi, ya, Masjid Nabi di Madinah. Solat di situ Allah lipat kali gandakan pahalanya sebanyak 1000 kali ganda. Dan yang ketiga di Masjidil Aqsa. Solat di Masjidil Aqsa Allah lipat kali gandakan sebanyak 500 kali ganda, subhanallah. Berbanding dengan masjid-masjid di merata muka bumi, tempat-tempat yang lain, ya, subhanallah. Dan kalau kita pula di Malaysia, mana tempat paling besar pahala untuk kita bersolat? Masjid, rumah-rumah Allah, ya, subhanallah. Baik, allazi barakna haula, yang diberkati di sekelilingnya. Maksudnya bumi Palestin itu atau bumi Syam itu diberkati di sekelilingnya. Sebab apa bumi itu berkat? Sebab bumi itu tempat lahirnya para rasul dan para nabi. Sebab itulah bumi itu diberkati. Rupa-rupanya tempat ini dia berkat bukan sebab tempatnya itu. Contohnya kampung Sijangkang, bukanlah sebab nama dia Sijangkang itu dia jadi berkat. Tidak. Tetapi berkatnya satu tempat itu terjadi disebabkan ada hamba-hamba Allah yang bertakwa di situ, ada kekasih Allah di situ, ada manusia-manusia yang dicintai oleh Allah di situ. Maka tempat itu menjadi barokah, subhanallah. Jadi bumi Palestin itu barokah sebab bumi itu tempat lahirnya para rasul dan para nabi, ya. Bumi-bumi barokah ini makbul doa, subhanallah, ya. Dan bumi Palestin juga dikatakan di akhir zaman nanti
Nabi Isa alaihissalam akan landing di situ, turun di situ ya. Bila Nabi Isa alaihissalam landing, yang menyambutnya siapa? Imam Al-Mahdi. Masya Allah, Imam Mahdi yang akan menyambut Nabi Isa alaihissalam. Dan ketika itu Nabi Isa qomat dan Imam Mahdi dimuliakan ya, untuk menjadi imam ketika itu. Masya Allah, Imam Mahdi menjadi imam. Masya Allah. Tapi untuk sekali itu sahaja. Kemudian daripada itu semua yang menjadi imam Nabi Isa alaihissalam ya. Subhanallah. Jadi kalau bumi Palestin dimuliakan kerana para rasul, para anbiya, para wali-wali Allah. Begitu juga dengan tempat-tempat yang lain ya. Kalau tempat kita di Malaysia ni, contoh satu tempat tu, di situ katalah ada satu masjid sangat makmur, jemaahnya ramai, majlis-majlis ilmunya dan sebagainya, maka kampung itu insya-Allah berkat. Atau contoh ada satu tempat tu, di situ ada mahtafiz. Pelajarnya hari-hari baca Al-Quran. Jadi insya-Allah tempat itu barakah ya. Subhanallah. Ustaz Azrul ada cerita pada ustaz ya, yang mana ada seorang kiai sahabat beliau dekat Indonesia. Ada cerita ada satu tempat dulu tu tempat yang penuh dengan dukun-dukun santet. Dukun santet ni maknanya dukun santau, sihir, segala macam ilmu hitam ada kat situ. Sebab kata kampung tu kalau ahli rumah tu tak belajar ilmu hitam, dia susah nak hidup. Sebab kata begitulah. Orang dengki kuat, orang hantar santau, sihir, macam-macam. Jadi memaksa penduduk di situ terpaksa belajar ilmu sihir untuk nak pertahankan dirilah. Konon-konon dulu. Satu hari ada kiai masuk di situ. Lepas tu kiai tu buka pondok, buka pesantren. Pondok tu dibuka untuk orang ramai. Bukan saja untuk pelajar tapi untuk orang ramai. Akhir sekali dalam masa yang panjang, bertahun-tahun lamanya, akhir sekali suasana kampung tu berubah. Dan hari ini dah tak ada benda-benda syirik apa semua. Berkat. Jadi kalau tempat tu ada orang baca Quran, orang mengaji dan sebagainya, tempat itu akan diberkati ya. Allazi barakna haulah ya, yang diberkati di sekelilingnya. Linuriyahu min ayatina, untuk aku memperlihatkan tanda-tanda kebesaranku, kekuasaanku. Subhanallah. Jadi peristiwa Isra wal Mi'raj itu semuanya Allah nak tunjukkan bukti-bukti keagungannya, kebesarannya, kekuasaannya yang wajib kita beriman ya. Subhanallah. Dan sesungguhnya kita sangat beruntung kerana kita Allah pilih menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Terlalu banyak kelebihan ya, kemudahan Allah bagi pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga umat ini ya, atas pengorbanan yang telah dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat ya, Nabi Musa alaihi salam, antara mukjizatnya Nabi Musa boleh berkata-kata dengan Allah, bercakap-cakap dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Namun kallamallah itu kita tak boleh bayangkan macam manusia bercakap. Nauzubillah. Tak boleh bayangkan begitu. Kerana sifat Allah sama sekali tak sama dengan sifat makhluk. Masya Allah. Jadi bila Nabi Musa AS dapat bercakap-cakap dengan Allah, Nabi Musa terasa satu nikmat, satu kelazatan yang tak mampu diungkapkan dengan kata-kata. Jadi Nabi Musa AS teringin pula nak lihat wajah Allah, nak lihat zat Allah. Masya Allah. Sebab nikmatnya tadi. Akhirnya, tapi Allah tak bagi. Cuma Allah suruh Nabi Musa, fanzur ilal jabal, lihatlah kamu ke gunung itu. Lalu Nabi Musa pun lihat pada gunung itu. Allah baru buka sedikit saja hijab ya, dengan gunung tadi, maka hancur berkecai gunung tadi, dan Nabi Musa AS pun pengsan ya. Macam mana nak lihat Allah kalau tengok gunung pun dah pengsan? Masya Allah. Maknanya Allah tak izinkan, Allah tak benarkan Nabi Musa melihat zatnya tadi. Sebab Nabi Musa minta. Berbeza kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa meminta, Allah sendiri yang mengundang Nabi. Allah sendiri yang menjemput Nabi, mempelawa Nabi, membawa Nabi, diisrakan ya, sampai bertemu dengan Allah ya, untuk menerima perintah solat. Allahu akbar. Tanpa meminta tapi Allah bagi. Hebat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah. Cuma
Bila Nabi SAW naik ke Sidratul Muntaha, akhirnya bertemu dengan Allah, menerima perintah solat, kita tak boleh gambarkan, oh kalau macam tu Allah dekat atas lah, Allah dekat atas lah. Sama sekali tak boleh. Sangat menyalahi akidah ahli sunnah wal jamaah. Allah itu bukan di atas, bukan di bawah, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di dalam, bukan di luar, bukan. Kerana Allah itu tidak bertempat. Kalau Allah itu di atas, nescaya Allah itu samalah sifatnya dengan makhluk. Kerana yang berhajatkan tempat ialah makhluk. Allah sama sekali tidak bertempat. Orang kata kalau Allah tu bukan di atas, di bawah, kanan, kiri, depan, belakang, maknanya Allah tu ada di mana-mana lah. Pun tak boleh cakap macam tu. Kalau kita kata Allah ada di mana-mana tu masih berhajatkan tempat. Jadi Allah sama sekali tak sama dengan makhluk. Laisa kamitslihi syai'. Tak ada satu pun yang sebanding, seumpama, setara dengannya. Ya, surah Ikhlas yang selalu kita baca, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Katakanlah wahai Muhammad bahawasanya Allah itu satu, Allah itu esa, Allah itu tunggal. Allahus Samad. Allah lah tempat kita bergantung, tempat kita memohon pertolongan. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan, ataupun dia tidak melahir dan tidak dilahirkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tidak ada sesuatu pun yang kufu, setara dengannya, sama dengannya, sebanding dengannya. Allah. Sebab itu penggunaan kalimah Allah dalam kitab Bible itu dilarang sama sekali, ya. Tak boleh. Kerana Allah itu merujuk Qul huwallahu ahad, ya. Kalau dalam kitab Bible, macam mana dia nak guna nama Allah? Sebab yang dimasukkan dalam Bible tu bukan Allah yang kita sembah sekarang ni, tapi yang dimasukkan oleh mereka tu Allah bapa Yesus. Ada anak Tuhan, bapa Tuhan, ya. Isteri Tuhan, Masya Allah. Jadi masuk yang berlainan, maka itu telah mencemar, ya, mencemar kesucian, ya, kalimah Allah itu tadi. Masya Allah. Itu antaranya. Kita lihat lagi, ya, Nabi Musa alaihissalam pula berdoa minta pada Allah, Rabbi syrah li sadri, ya. Nabi Musa berdoa pada Allah, Rabbi syrah li sadri. Masa Nabi Musa nak berhadapan dengan Fir'aun, Rabbi syrah li sadri. Wahai Tuhanku, Engkau lapangkanlah untukku dadaku. Nabi Musa minta. Tetapi berlainan kepada Nabi Muhammad SAW. Tanpa Nabi meminta pun Allah bagi, ya. Dalam surah Al-Insyirah, Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak. Bukankah aku telah melapangkan untukmu dadamu, wahai Muhammad. Masya Allah. Tanpa meminta pun Allah bagi. Allah lapangkan dada Nabi Muhammad SAW. Nabi Musa minta, Rabbi syrah li sadri. Ya Allah, lapangkanlah untukku dadaku. Nabi Musa minta lagi, wa yassir li amri. Dan permudahkanlah untukku urusanku. Nabi Musa minta. Tapi kepada Nabi Muhammad SAW Allah sebut, yuridullahu bikumul yusra. Allah berkehendakkan untuk kamu itu kemudahan. Subhanallah, ya. Banyak sangat kelebihan Nabi kita Muhammad SAW sebagai kekasih Allah. Bahkan kita lihat ketika mana Nabi Musa alaihissalam nak bermunajat di Jabal Tur Sina, ya, di gunung Tur Sina, nak bermunajat pada Allah. Ketika itu Nabi Musa alaihissalam diperintahkan oleh Allah untuk membuka sepatunya ataupun kasutnya. Ikhla' na'lak alaih. Bukalah kasutmu, hai Nabi Musa. Fa innaka fi wadil muqaddasi tuwa. Sesungguhnya kamu berada di lembah yang suci. Nabi Musa alaihissalam diperintah untuk buka kasut. Macam kita lah hari ni, kalau kita nak masuk masjid, nak masuk surau, buka kasut ke pakai kasut? Kena buka kasut sebab masjid ni rumah suci. Masjid ni rumah Allah. Mana boleh pakai kasut dalam masjid? Jadi Nabi Musa AS diperintahkan buka kasut dia masa nak bermunajat pada Allah, ya, dekat lembah yang suci, Wadil Muqaddasi Tuwa. Tapi tidak kepada Nabi Muhammad SAW, ya.
Bahkan Nabi Muhammad SAW itu di-mi'rajkan sampai ke Sidratul Muntaha, akhirnya bertemu dengan Allah itu tak ada satu ayat Quran ataupun hadis ya yang membahaskan berkaitan dengan capal Nabi, sepatu Nabi tadi. Tak ada. Maknanya Nabi bertemu dengan Allah itu semua dengan apa yang ada pada tubuh badannya, dengan sepatunya sekali, dengan capalnya sekali. Allah, betapa Nabi Muhammad SAW itu dimuliakan dia. Apa juga yang berkaitan dengan Nabi Muhammad SAW itu semuanya dimuliakan dia. Masya Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya. Jadi betapa beruntungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Allahu Akbar ya. Sayyidul Anbiya'il Mursalin, pengurus segala para nabi dan para rasul. Bahkan simbolik juga masuk peristiwa Isra wal Mi'raj ya. Ketika Nabi nak di-mi'rajkan, sebelum itu Nabi memimpin menjadi imam, yang mana jemaahnya itu semua para rasul dan para nabi. Subhanallah ya. Semua para rasul dan para nabi. Kalau ikut Nabi Adam lah sepatutnya yang jadi imam, sebab Nabi Adam bapa manusia. Masya Allah. Nak beritahu betapa Nabi Muhammad SAW itu dimuliakan, dan Nabi SAW itu di-mi'rajkan itu roh dan jasadnya sekali. Masya Allah, roh dan jasad. Sebab tu ayat itu dimulakan dengan Subhana, Maha Suci Allah. Satu yang hebat. Wow, amazing. Kalau Nabi di-mi'rajkan roh saja, mungkin orang kata biasalah tu ya. Wali-wali Allah pun boleh tawaf ke Mekah, badan dekat Malaysia kan? Tapi dia boleh pergi Mekah buat umrah jasad dekat Malaysia, sebab rohnya yang pergi. Maka tu biasa-biasa je. Kalau lah Nabi tu di-mi'rajkan cuma roh saja yang pergi, jasadnya di bumi, tu biasa-biasa. Tapi yang luar biasa sekarang, Nabi di-Isra' dan di-mi'rajkan roh dan jasadnya sekali, kedua-duanya sekali, dalam tempoh masa yang tak sampai pun satu malam. Ini yang sangat-sangat luar biasa. Allah Akbar ya. Subhanallah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat sidang jemaah yang dikasihi oleh Allah, sentiasalah kita mensucikan hati kita, memperbaharui niat kita. Sentiasalah kita muhasabah, kita merenung diri kita, beristighfar setiap masa ya, berselawat sebanyak-banyaknya ya, agar hati kita bersih, agar kita kenal diri kita dan kita kenal siapakah Allah yang kita sembah ya. Dan semoga kita semua menjadi hamba-hambanya yang bertakwa. Innal muttaqina fi jannati wa na'im. Sesungguhnya orang-orang bertakwa itu akan dimasukkan ke dalam syurga yang penuh dengan segala macam nikmat ya. Dan mudah-mudahan kita semua dipanjangkan umur sampai dapat mengecapi nikmat Ramadan yang bakal tiba, dan kita buatlah persiapan daripada sekarang ya. Kalau kurang baca Quran sebelum ni, kerapkan baca Quran, kerapkan supaya kita terbiasa dalam bulan Ramadan untuk mengamalkan semua amalan-amalan ini. Kalau sebelum ni terlalu kurang kita bangun malam bertahajud, mulai sekarang kita kerapkan, kalau boleh setiap malam kita biasakan, supaya bulan Ramadan besok dah tak kekok, al-habis tegal biasa, dan kita dapat melakukan dengan sebaiknya, dengan sesempurnanya insya-Allah. Jadi setakat ini untuk perkongsian pagi ini, yang baik daripada Allah, yang lemah daripada kelemahan diri Ustaz. Dengan izinnya juga, kalau ada sumur di ladang boleh kita tumpang mandi, kalau ada umur panjang insya-Allah kita jumpa lagi ya. Macam biasa ya, Ustaz ada bawa tabung kat belakang tu bagi membantu pembangunan dan pengurusan Madrasah Tahfiz Integrasi Syekh Izzuddin yang Ustaz kelolakan dekat Bandar Puncak Alam. Baik, sekian, hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kifarah surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.